Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu saya sekali lagi Muhammad Hafiz dalam rancangan Risalah Kemanusiaan untuk buletin dan perkembangan terkini Islamic Relief Malaysia. Seperti kita ketahui, Malaysia mempunyai masyarakat pelbagai kaum yang menyambut pelbagai jenis perayaan. Ini menjadikan Malaysia begitu unik dan tersendiri di mata dunia. Dan Islamic Relief Malaysia sejak penubuhannya terus menerus bergerak merentasi sempadan tanpa mengira agama, bangsa maupun negara. Apa yang kami perjuangkan ialah di atas dasar-dasar kemanusiaan berteraskan nilai-nilai Islam yang menjadi rahmat bagi sekalian alam. Dan Alhamdulillah, baru-baru ini Islamic Relief Malaysia telah berkesempatan untuk meraikan rakan-rakan berbangsa Cina sempena perayaan Tahun Baru Cina. Mereka ini daripada kalangan yang kurang bernasib baik. Untuk itu, apa kata kita sama-sama saksikan paparan video ini. I can see the sky, the birds are flying, clouds are moving by. Hai, saya Halimah. Alhamdulillah, hari ini saya berada di rumah Amal Murni, Kajang, sempena meraikan sambutan Tahun Baru Cina bersama penerima manfaat yang lain daripada Pusat Jagaan Love and Care, Persatuan Kanak-Kanak Istimewa Kajang. Dan hari ini kita bakal melihat pelbagai aktiviti di dalam. Jom ikut saya. Selamat pagi dan salam sejahtera bagi pihak pusat ini. Saya ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina dan juga terima kasih kepada IRM kerana menjemput kami untuk menyertai program ini. I want to wish all the people who are here, the Islamic Fund, Relief Fund people, PKIK, and our residents here to spend a fruitful day, enjoyable day for this Chinese New Year gathering. And wishing all the people who are here the best of health, wealth and prosperity. My name is Chua Wei Hong. I 59 years old. Saya dulu sini orang tua rumah 9 tahun. Okay, happy lah. Eh, ramai you orang, banyak orang, ramai orang, saya happy lah. Enjoy like that lah. Same like this program also can lah, huh? Very good. Very nice. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita berada di sambutan Tahun Baru Cina anjuran Islamic Relief Malaysia dengan kerjasama Pertubuhan Rumah Amal Murni. Dan Alhamdulillah, kali ini kita dapat 3 penyertaan daripada penerima manfaat, iaitu dari yang pertama daripada Rumah Amal Murni sendiri, yang keduanya daripada Pertubuhan Kanak-Kanak Istimewa Kajang, dan yang ketiga daripada Rumah Love and Care Kajang. Jadi jumlah keseluruhan tetamu kita pada hari ini lebih kurang 70 orang. Dan Alhamdulillah, majlis hari ini makanannya ditaja sepenuhnya oleh
restoran Muhammad Chan. Dan pada tahun ini kita jadikan Rumah Amal Muni sebagai lokasi program kita, dan kita laksanakan pada hari ini, hari Ahad, bermula pada jam 9 pagi tadi. Sebagai psikologis, terutama membantu rumah ini dalam hal membentuk cara pandang, membentuk sikap, karakter daripada orang-orang tua dekat sini, kerana mereka adalah warga emas yang mempunyai masalah mental. So daripada itu pun saya mendapatkan banyak sangat pembelajaran baru untuk saya, untuk mendidik diri saya sendiri, untuk menjadi insan yang lebih baik lagi, untuk tidak saja pada diri saja tetapi kepada masyarakat sekitarnya. I can see the sky, the birds are flying. 恭喜发财. Ucapkan 恭喜发财, everybody. 恭喜发财. Mengucapkan 恭喜发财. Alhamdulillah. Inilah antara aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan sempena sambutan Tahun Baru Cina 2016. Hasil daripada sumbangan anda semua, kami dapat merealisasikan program kali ini dan seterusnya. Fikir kemanusiaan, fikir Islami Relief. Kami mengucapkan kongsi facai. Apa yang anda tonton sebentar tadi adalah sedikit usaha daripada Islamic Relief Malaysia untuk membantu mereka di luar sana yang kurang berkemampuan. Jom, kembalikan sinar pada wajah mereka dengan menyumbang di bawah tabung My Sedekah. Layari website kami, Islamic Relief Malaysia, atau hubungi 0389263434. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu sekali lagi bersama saya Muhammad Hafiz dalam rancangan Risalah Kemanusiaan. Risalah Kemanusiaan merupakan buletin dan perkembangan terkini Islamic Relief Malaysia. Pada hari ini saya akan memperkatakan tentang musim sejuk yang sedang melanda beberapa buah negara di dunia. Contohnya ialah seperti Palestin, Kosovo, Syria dan lain-lain. Bayangkan situasi sejuk yang melampau sehingga ke paras beku boleh membawa kepada kematian jika tiada kelengkapan yang sesuai. Dan sekarang, ramai yang sedang bertarung dengan situasi genting tersebut. Untuk itu, apa kata kita sama-sama saksikan bingkisan video ini. You came to me in that hour of need, when I was so lost, so lonely. You came to me, took my breath away, showed me the right way, the way to lead. You filled my heart with love, showed me the love. Ini kita telah berjaya mengadakan perlawanan bowling amal winterization 2016, di mana kita cuba nak mendapatkan ramai sahabat-sahabat kita untuk bersama-sama membantu realisasikan bantuan-bantuan, untuk kita nak menghantar bantuan-bantuan dan juga memberi kesedaran pada masyarakat supaya membantu dengan dugaan cuaca yang Allah berikan pada mereka. Saya rasa untuk kita yang telah selesa berada di negara Malaysia yang tercinta ni, jom beramai-ramai kita bantu kawan-kawan kita di sana. You came to me in a time of despair. I called on you, you were there. Without you, what would my life be? To not know the unseen, the world's between. Ini kali kedua saya menyertai program daripada Islamic Relief. Pertama dulu di Putrajaya, ini kali kedua lah di Indah Perit. Apa yang menarik tentang program ni, dapat apa ni, menyatukan antara golongan normal dan juga golongan OKU. Jadi pada masa yang sama dapat kita dapat menyumbangkan dana untuk kepada yang memerlukan. Jadi fun lah, sebab ramai-ramai boleh happy, boleh kenal-kenal, dapat menambahkan persahabatan silaturahim semua. Ini betul lah, dia punya tema ini, tema apa ni, musim sejuk untuk memperingati masa-masa di luar negara yang cuaca sejuk ni kan.
baguslah program ni. Tapi okey, apa nak kita dapat rasalah macam mana rasa kekurangan dia orang tu kan. Tanpa baju sejuk, tanpa selimut, tanpa makanan minum tu. Jadi kita concern lah kat situ. Kita fikir kemanusiaan, kita fikir Islamic Relief. Baik. Showed me right from wrong, told me to be strong. Need you more than ever, ya Rasulullah. You came to me in the hour of need. Need you more than ever, ya Rasulullah. You filled my heart with love, showed me the light above. Now all I want is to be. Menyertai program sebegini, saya dengan sikit sebanyak dapat merasai apa yang negara-negara susah yang sekarang mengalami musim sejuk. Walaupun sumbangan tidak alam samana, kita bukan menghadapi musim sejuk itu sendiri, tapi sikit sebanyak keadaan ini kita dapat melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti sebegianlah. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief. Is to be with you. Allahumma salli ala sayyidina Mustafa. Program hari ini selain bersilaturahim dan bersama dengan Islamic Relief, staff Islamic Relief dan juga volunteers, kita dapat juga melihat semangat pasukan OKU dan juga orang kerdil pun ada kan. Jadi macam kita pun rasa teruja, kita yang alhamdulillah syukur dengan tubuh badan yang sempurna, sihat. Tengok dia orang, kita rasa macam ya Allah, Tuhan bagi kita kelebihan yang banyak. So bersyukur dan berkongsi kelebihan kita dengan orang lain, insyaAllah. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief. Is to be with you. You are my one true love. Taught me to never judge. Now all I want is to be with you. Dan harapan saya agar rakyat-rakyat di luar sana teruskan lagi sokongan kepada usaha-usaha yang telah dijalankan oleh Islamic Relief Malaysia, kerana kami ialah satu platform yang boleh membawa impian anda, wang ringgit yang telah disedekahkan oleh anda kepada mereka-mereka yang benar-benar memerlukannya. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief. Showed me right from wrong, told me to be strong. Need you more than ever, ya Rasulullah. You came to me in the hour of need. You more than ever, ya Rasulullah. You filled my heart with love, showed me the light above. Jom bersama-sama membantu Islamic Relief Malaysia dalam kempen rayuan musim sejuk. Untuk itu layari website kami atau hubungi 0389263434. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu saya sekali lagi Muhammad Hafiz dalam rancangan Risalah Kemanusiaan untuk buletin dan perkembangan terkini Islamic Relief Malaysia. Mata merupakan salah satu daripada 5 panca indera utama bagi manusia. Melalui mata, manusia dapat melihat segala keindahan dan menjalani kehidupan dengan lebih sempurna. Namun begitu, tak semuanya bernasib baik seperti kita. Di Bangladesh, terdapat 750,000 orang yang buta dan dianggarkan 600,000 daripada mereka yang buta disebabkan oleh penyakit katarak. Dan juga dianggarkan terdapat 120,000 hingga 150,000 yang menghidap penyakit ini saban tahun. Untuk melihat situasi ini, jom
kita sama-sama saksikan paparan video ini. Notun surjoda, notun chat, cricket bisho, jegete notun surjoda. Kita melihat keadaan-keadaan yang sangat menyedihkan ini, sesuatu senario yang memang tidak dapat kita lihat di negara kita sendiri, di mana ramai mereka-mereka yang tidak mempunyai kemampuan berpusu-pusu datang untuk mendapatkan kesempatan untuk operasi mata mereka sendiri, kerana mereka ini terdiri daripada kalangan orang-orang yang sangat-sangat miskin. Jadi dengan adanya program katarak, pembedahan katarak ini ya, telah memberi mereka peluang untuk mendapatkan rawatan, iaitu peluang kedua untuk mendapatkan penglihatan semula. Jadi setibanya kita di Upazila Kaunia, di mana mereka mengadakan proses screening ya, untuk katarak mata, pemilihan untuk mereka-mereka yang sesuai untuk mendapat pembedahan. Jadi, I wonder why you and me fight each other. Don't you see the similarities between us? Take a minute and see yourself in the mirror. You look like me. Waktu saya sampai di sana pada mulanya memang terkejutlah tengok ramai sangat. Hari itu saja kita telah membuat proses pemilihan seramai 400 orang. Dari 400 orang yang datang tu, hanya 40 orang saja yang terpilih untuk rawatan seterusnya pada hari yang keesok. Tapi yang menyedihkan ialah kerana mereka-mereka ni kalau kita tengok terdiri daripada yang sangat daif, ya, daripada muka mereka, daripada pemakaian mereka, ya, kita dapat bayangkan mereka ni bukanlah daripada orang yang berada. Jadi harapan mereka untuk nak mendapatkan rawatan memang tersangat-sangat. Kita boleh tengok dari air muka mereka. Ada yang kita lihat yang tak dapat tu, yang menangis. Like me, those eyes, lips, you can't deny. Have you thought about why we look the same? Why we feel the same? Don't tell me it's by chance. Oh, you're my brother, you're my sister. Ada di bilik bedah untuk melihat operasi yang dijalankan oleh doktor-doktor yang sangat terlatih. Ya? Itu yang sangat-sangat saya teruja melihat kaki tangan di hospital tu sungguh cekap sekali menjalankan kerja-kerja mereka. Dan seterusnya kita juga berpeluang untuk datang pada hari ketiga, iaitu selepas pembedahan, kita dapat melihat pesakit-pesakit yang telah menerima pembedahan tadi untuk pulang. Bayangkan saya melihat mereka pada hari pertama dengan pakaian yang sama, dan hari ketiga begitu dengan pakaian yang sama, selepas sepinggang mereka balik, ya? Mereka dihantar pulang. It doesn't matter if you live far away from me. If feel I feel you bleed, I bleed, you cry and I cry. We sleep and dream. Sometimes we're sad, sometimes we're happy. You breathe, I breathe. We love, walk, talk, you whisper. Antara program yang saya kira yang amazing yang Islamic Relief lakukan ialah The Self-Help Group, di mana mereka memberi dana suntikan, tetapi dana suntikan itu dikembalikan kepada society dan terus menumbuh, makin tumbuh dan expand. Dan apa yang menarik ni, saya melihat kes-kes seperti nenek tua yang berjaya membuka bengkel, ibu-ibu tunggal yang semuda 21 tahun yang punya anak yang berusia 6 tahun, 7 tahun mampu berdikari. Setelah anda menonton video sebentar tadi, apakah yang anda dapat rasakan menjalani kehidupan tanpa adanya penglihatan? Berikanlah sinar buat mereka bagi melihat segala keindahan di dunia ini. Ayuh, hulurkan sumbangan anda di bawah tabung My Sedekah. Layari website kami, Islamic Relief Malaysia, atau hubungi 0389263434. Jangan lupa untuk bersama kami pada masa akan datang dalam rancangan Risalah Kemanusiaan. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief.